Syukur. Demikian reaksi penyanyi nasyid dan komposer Muhammad Yassin Sulaiman selepas mahkamah majistret di sini melepas tanpa membebaskannya daripada tuduhan mengedar dadah berbahaya jenis ganja pada Rabu. Yassin berkata keputusan itu merupakan satu perkembangan positif bagi dirinya. Alhamdulillah, saya mengikut proses dan peruntukan undang-undang sedia ada dan saya amat bersyukur dengan keputusan ini. Tidak lupa juga ucapan terima kasih saya kepada rakan dan keluarga yang banyak memberikan sokongan. Merekalah sumber kekuatan utama saya, katanya pada media ketika ditemui di perkarangan Mahkamah Majistret di sini pada Rabu. Sementara itu, Abang Yassin Zain Sulaiman, 50 tahun, berkata mereka sekeluarga bersyukur dengan keputusan Mahkamah Majistret hari ini biarpun adiknya itu tidak dapat beraya bersama pada Aidiladha nanti. Kami semua bersyukur dengan perkembangan kes ini. Walaupun Aidiladha ini kami tidak dapat beraya dengannya, namun Alhamdulillah kami lega dengan perkembangan kes yang Yassin hadapi ini. Saya harap rakan-rakan teman akan terus mendoakan untuk Yassin, katanya. Pada Rabu, penyanyi nasyid dan komposer Muhammad Yassin Sulaiman terlepas daripada hukuman gantung sampai mati selepas Mahkamah Majistret di sini melepas tanpa membebaskannya daripada tuduhan mengedar dadah berbahaya jenis ganja anggaran berat 214 gram Mac lalu.